Penunggang motosikal berkuasa tinggi maut selepas dipercayai diseret kenderaan berat sejauh kira-kira 13 km. Insiden berlaku di kilometer 272.8 lebuh raya utara selatan Plas, arah utara berhampiran terowong menora di Perak. Pihak Plas menemui motosikal bersama kaki kiri mangsa di kawasan itu sebelum menemui mayat Muhammad Haris Muhammad Fuad 23 di kilometer 260. Ketua Polis Ipoh Assistant Komisioner Muhammad Ali Tambi berkata siasatan awam mendapati mangsa menunggang sendirian dalam perjalanan dari Kuala Lumpur menuju rumah keluarganya di Pulau Pinang. Mangsa katanya dipercayai terbabas di lokasi kejadian sebelum digilis kenderaan berat yang belum dapat dipastikan jenisnya. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.